Ini dekat. Okay, Celia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya Allah. Gelap sikit. Ya Allah. Batuk sikit, batuk. Batuk sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Papa. Papa. Kopi, cuy. Selamat pagi. Selamat pagi. Punten. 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 Selamat pagi. Selamat pagi. Allah. Allah. Rahman. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kopi cuy. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bapak. Bapak. Kopi cuy. Selamat pagi. Punten. Selamat pagi. Punten. Punten. Selamat pagi. Halo. Hai. Salam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Kakak. Meow. Kakak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Suara pak cik tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ada kamu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bagus. Pinter.